Okay guys, tengok tie rod end ni. Getah dia dah crack. Rack end ni pun dah kena check juga ni. And satu lagi ialah cover getah ni. Dalam ni kalau masuk pasir memang boleh jahanam steering rack. Benda bukannya murah. Okay guys, selamat datang ke Shook Try 2 channel. Okay, hari ni saya nak mantapkan balik saya punya handling kereta ni. So, kita kena tukar tiga benda ni lah. Iaitu rack end, tie rod end and steering rack boot cover. Yang jenis biru ni dia silikon, so lebih tahan lama lah. So, mula-mula kita kena cabut dulu tayar. So, kenapa nak tukar benda-benda ni kan? Biasanya kalau kereta ada masalah bergegar bila jalan, boleh jadi punca daripada masalah ni. Okay guys, tengok tie rod end ni. Getah dia dah crack. Rack end ni pun nak kena check juga. And satu lagi ialah cover getah ni. Dalam ni, kalau masuk pasir memang jahanam steering rack. Benda bukan murah. Sebab bila masuk pasir, pasir-pasir tu akan terkena pada shaft steering rack. And steering rack pula ada oil seal. Bila oil seal tu bocor and shaft calar, memang kena ganti steering rack yang baru lah. Kalau kereta Wira ni pun dah dekat RM4,500 juga satu set. So, pilih nak tukar cover saja RM40 ataupun steering rack yang berharga RM500. So, ini adalah steering rack cover. Cable tight. Boleh guna yang plastik. Ada juga jual yang besi. Dekat DIY korang boleh dapat lah ataupun dekat kedai hardware. Tie rod end. Ini pin dia. Rack end. And ni dia punya locking washer. Selain itu, tool yang penting perlu ada kat korang kalau korang nak buat kerja ni ialah tie rod end removal ni. Tie rod end tu nak buka memang ketat sikit. Seterusnya ialah rack end removal. And basic tool yang lain lah macam spanner set, spanner bob, pelayar macam tu. Okay, mula-mula kita akan buka tie rod end dulu ya. Mula-mula spraykan sikit WD-40. Kemudian kita akan buka bob di bahagian atas ni. Kemudian dengan menggunakan tie rod end removal ni, kita akan pasang macam ni and ketuk sikit. Barulah kita akan pusingkan bolt yang hitam ni untuk kompreskan dia. Dia akan terpisah sendiri dan tercabut. Cara alat ni bekerja ialah macam ni. Bila kita pusingkan bolt yang hitam ni sampai atas, dia akan kompres bahagian yang clamp tu pada tie rod end and knuckle untuk dipisahkan. Simple je. Kemudian korang longgarkan locking nut pada rack end ni guna spanner. So keluarkan tie rod end dengan kira setiap pusingan yang dibuat. 1, 2, 3, 4, 18, 19, 20, 21. So 21 guys, kena ingat tu. 21 pusingan. Lepas tu bolehlah keluarkan cover yang lama. Okay, korang tengok ni. Memang dah longgar habis lah. Sepatutnya, dia kena fit and ketat. Memang patut kena tukar. Kalau saya tolak ke dalam dan keluar pun boleh dengar macam ada bunyi clicking sikit. Satu lagi nak tunjuk ialah ni locking washer ni kena ketuk sikit bagi dia straight. Baru rack end boleh dikeluarkan. And ni, shaft dalam ni, kalau cover dah terkoyak and terbiar lama akan jadi macam ni sebab benda ni dah kena air. Dia akan karat. Tapi ni belum kritikal lagi. Kita boleh cuci and kita boleh letak grease balik. Seterusnya, kita akan buka locking washer dengan mengetuk dia bagi straight balik. Ha, tengok. Washer tu dah straight balik macam asal. Next, kita akan buka guna special tool yang kedua iaitu rack end removal ni. Sebelum tu, saya nak tunjukkan dulu cara dia berfungsi. Okay, ini ialah rack end. So, alat ni dia ada macam gigi ni untuk grab pada bahagian pangkal rack end. So, kita akan masukkan macam ni. And bahagian gigi ni dia akan lock pada bahagian yang macam bolt tu. And kita akan pusingkan dia ikut lawan jam. Same goes tu kalau kita nak pasang. Just terbalikkan aje lah. And pusing ikut arah jam. Okay, balik pada situasi asal. Kita akan masukkan macam ni dengan menggunakan extension and batang L ni. Ataupun korang boleh guna breaker bar. Lepas tu, pastikan dia grab betul-betul and pusingkannya. Memang agak susah sikit lah untuk dia grab. And kalau dah grab pun nak pusing, boleh tahan ketat juga. Alright, dah terbuka. Dan dah boleh pusing guna tangan.
So, ini adalah rack end yang baru. Saya nak bandingkan dengan yang lama. Pastikan diameter skru dia sama eh. Sebab Wira ni dia ada dua jenis tau. 14mm dengan 16mm. Untuk model kereta saya ni guna 16mm. So, hati-hati kalau nak beli tu. Takut tersalah beli, memang tak boleh masuk. Panjang dia pun kena samalah. So, kita akan pusingkan guna tangan macam ni. Pastikan locking washer masuk kat slot dia eh. Sebab dia ada macam takut untuk masuk dekat dalam steering rack tu. Kemudian, ketatkan balik guna alat yang sama. Untuk first timer memang agak struggle sikit lah. Lepas tu, korang kena bengkokkan sikit locking nut tu supaya dia tak mudah terpusing dan tertanggal lah. Next, kita akan pasang steering rack cover. Untuk jenis universal ni, kita kena trim sikit supaya dia boleh masuk. Just ukur guna yang lama and potong. Bila dah ngam boleh masuk. Tapi sebelum tu jangan masukkan dulu sebab kita kena bersihkan dulu shaft steering rack yang dalam tu. Kita boleh pusingkan steering ke kiri supaya shaft ni dia terkeluar banyak sikit. So kita akan lapkan dulu kotoran dan grease yang lama terdapat pada rack ni. Kemudian kita akan apply grease yang baru. Saya cadangkan gunalah rubber grease. Lebih sesuai kerana dia tak menghakis getah oil seal. Letak banyak sikit pun tak apa. Kemudian barulah kita boleh masukkan cover. Pastikan cover tu betul-betul masuk dan clipkan guna cable tie ataupun cable tie yang jenis besi tu. Tengok ni guys, memang ketat and solid. Yang baru ni memang power lah. Yang ni baru betul. Jangan lupa juga untuk masukkan nut untuk lockkan tie rod end. Nut ni saya pakai yang lama punya lah sebab yang baru ni dia tak sediakan sekali. Kemudian barulah boleh kita masukkan tie rod end. Masukkan balik ikut bilangan pusingan yang masa kita buka tadi tu. Berapa tadi? 21 kan? Supaya nanti alignment dia tak adalah lari jauh sangat. Kemudian kita akan ikat dan masukkan locking pin dan bengkokkan dia. Okay guys, basically kita dah berjaya pasang rack end, tie rod end dan steering rack cover. Okay. Lepas ni saya nak gantikan satay bush and lower arm pula. Kalau korang berminat nak tengok, sila tinggalkan komen di bawah ya. Thanks sebab tonton. Jangan lupa like, share and subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum dan bye.